Untuk uh, Yang Mak Berhormat, ya, Datuk Sri saya nak ajukan soalan Iaitulah uh, negeri Tengganu ni Yang Mak Berhormat disebutkan sebagai negeri teknokrat Bahkan kalau tanya saya antara negeri yang menjadi perhatian rakyat Malaysia kan? Semestinya so, apatah lagi bila ianya uh, dipimpin oleh mereka yang daripada Parti PAS Jadi mungkin uh, Yang Amat Berhormat boleh kongsikan apakah model yang digunakan oleh kerajaan negeri Dalam mentadbir urus negeri dan mungkin khususnya ekonomi untuk permulaan, silakan Ahmad Muhammad, sekitar 5 ke 7 minit. Tafadal, masyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada uh, moderator yang saya sangat uh, hormati. Uh, Hezri, lama tak jumpa. InsyaAllah, alhamdulillah yeah. dapat bertemu malam ini. Uh, kepada uh, pembicara yang uh, pertama tadi, Puan Hawa Yaakob, yang saya juga sangat teruja mendengar kupasan-kupasan yang berkait dengan uh, ekonomi dan kepentingannya uh, bagaimana pengurusan yang sepatutnya. Uh, Alhamdulillah saya uh, mengucapkan terima kasih kepada Harakah kerana uh, menjemput saya untuk bersama dengan tuan-tuan dan para pendengar pada malam ini. Uh, tentunya pada malam sebegini tambah dalam keadaan semua di antara kita ini uh, PKP walaupun dalam fasa yang berbagai-bagai tapi yeah. uh, sedikit sebanyak sesi sebegini boleh uh, memberi suatu renungan kepada kita secara bersama uh, jadi uh, berkenaan dengan soalan yang dibangkitkan oleh Hezri uh, tadi uh, saya rasa sama ada negeri Tengganu ataupun mana-mana negeri dalam uh, Persekutuan Malaysia ini semuanya dinilai, dilihat dan dikaji oleh semua pihak dan apa yang kita cuba sebaik mungkin untuk laksanakan di negeri Terengganu ialah untuk membawa suatu model yang pernah digagaskan oleh Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang iaitu kerajaan teknokrat dan budaya politik matang dan sejahtera. Ya. Tentu Tentunya uh, tidak mudah sebenarnya untuk kita memperkenalkan suatu perkara yang baru ke dalam masyarakat. Uh, oleh kerana masyarakat kita telah uh, suasana yang ada sebenarnya uh, di belakang kita telah berakar umbi selama puluhan tahun. Uh, pandangan rakyat kepada orang politik mereka mempunyai pandangan yang tersendiri. Orang politik yeah. pula orang yang diamanahkan dengan uh, kepimpinan juga mempunyai pandangan yang tersendiri juga dan cara amalannya tersendiri sehingga kadangkala a uh, menjadi perkara yang uh, tidak disenangi oleh rakyat. Uh, yeah. kata mudah kata mudahnya uh, orang politik uh, berpolitik uh, kiri dan kanan uh, tetapi masalah rakyat tidak dapat diselesaikan. Dan uh, inilah yang digagaskan oleh Datuk Seri Tuan Guru iaitu uh, bagi uh, membawa negeri yang ditakbir secara uh, teknokrat Meaning yeah. uh, kita beri amanah dan tanggungjawab kepada mereka yang selayaknya uh, Seboleh mungkin itu yang kita ingin buat uh, Sebagai contoh macam di negeri Terengganu uh, Alih-alih majlis mesyuarat kerajaan negeri yang terdiri daripada wakil-wakil uh, rakyat -wakil ini uh, Dilantik daripada mereka yang mempunyai kemahiran yang sesuai dengan portfolio masing-masing mereka yang menjaga kesihatan merupakan uh, seorang medical doktor umpamanya yang mengetahui yeah. selok-belok tentang uh, perubatan uh, dan uh, yang menjaga model insan, yang menjaga dakwah dan sebagainya adalah mereka yang berkecimpung dalam bidang-bidang yang berkaitan sebelum ini dan mereka faham uh, apakah uh, denyutan nadi uh, yang berkait dengan rakyat uh, dalam bidang masing-masing dan uh, dalam masa yang sama Uh, kita memperkenalkan budaya politik matang dan sejahtera iaitu membawa satu budaya politik yang lebih harmoni dalam masyarakat. Karena kita dengar sebagaimana so, saya sebut tadi uh, di, di kalangan uh, netizen, di kalangan rakyat pun ada sebut. Dia kata uh, orang politik ni tahu kerjanya ialah bergaduh je. Orang tu kata orang ni, orang ni kata Kau orang tu tapi masalah kami yeah. tak selesai. Nah, hmm. ini yang kita kita nak cuba tanamkan Uh, semua perkara boleh di, kita cari jalan untuk selesaikan dan kurangkan uh, politik dan uh, berpolitik dan suasana permusuhan ataupun dendam yang tidak berkesudahan kerana pada yeah. kita uh, dalam Parti Islam Sampai pas uh, sebagainya yang digagaskan oleh uh, Datuk Seri Tuan Guru uh, Haji Abdul Hadi dalam uh, gagasan politik matang, budaya politik matang dan sejahtera uh, yeah. kita ingin uh, menjadikan apabila bertukar sesebuah Uh, kepimpinan uh, kita mengelakkan dari segi permusuhan dan dendam yang tidak ada kesusahan. Kita membawa yeah. politik kasih, kasih sayang. Saya percaya hasrat ini satu hasrat yang sangat ideal, sangat murni tetapi tidak mudah untuk dicapai sebagaimana yang saya sebut tadi, puluhan tahun suasana dalam masyarakat kita ini bergaduh, tidak bertegur uh, zalim yeah. menzalimi uh, dan sebagainya kalau kita nak ulang perkara ini dia akan menjadi seperti suatu cycle atau vicious cycle. Yes, uh, yeah. dan cuba kita ambil tiba dalam uh, pada zaman moden inilah. Uh, pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tentu kita masih ingat uh, bagaimana pada ketika Nabi uh, dalam peristiwa Fatul Makkah umpamanya. Uh, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke Makkah uh, dan uh, berdepan dengan mereka yang pernah menzalimi Nabi, Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum tetapi ada uh, sifat pemaaf kasih sayang dalam keadaan-keadaan yang telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam politik zaman moden sekarang ini, saya nak sebut uh, secara ringkasnya uh, kita lihat uh, suasana yang berlaku di Afrika Selatan umpamanya pada zaman apartheid uh, zaman apatik ni zaman yang tak tergambar dalam fikiran kita bagaimana akibat daripada warna kulit yang berbeza ini mereka ini di uh, diasingkan dalam masyarakat ada pantai orang Uh, orang berkulit uh, berkulit hitam tak boleh nak pergi ada naik bas pun tak boleh naik uh, di stesen bas uh, kalau ada kursi tak boleh duduk di kursi itu jadi satu pengasingan yang sangat zalim selain daripada berlaku yeah. kezaliman kezaliman lain tetapi apabila yeah. berlaku perubahan kepimpinan yang pertama apabila apatik itu di uh, di uh, uh, di abolish ataupun di uh, di di, di tiadakan, dan pada waktu itu Nelson Mandela Uh, Mandela dipilih sebagai Presiden uh, Afrika Selatan baru yang pertama. Dia telah uh, menubuhkan uh, the Truth and Reconciliation uh, Reconciliation uh, Committee yang antara lain bertujuan untuk mengenal pasti masalah-masalah yang ada, bukan menjadi ruang untuk membalas dendam. Sebab yeah. ruang membalas dendam itu <tuh> tidak akan berkesudahan. Uh, dia akan sampai bila-bila tak habis dengan dengan zaman kita zaman anak cucu kita tak, tak habis zaman anak cucu zaman cuik dan cuik sampailah puluhan <laughs> tahun tak, tak akan selesai sampai bila-bila so the vicious cycle keep, keep, keep on going and going uh, kita lihat apabila berlaku uh, robohnya uh, tembok Berlin umpamanya yang agak uh, agak baru juga uh, robohnya tembok Berlin uh, dan kita tahu Uh, pada zaman uh, adanya tembok Berlin ini berlaku pengasingan antara Jerman Barat dan Jerman, Jerman Timur berlaku crossover daripada Jerman Timur nak mencari kehidupan yang lebih baik di Jerman Barat uh, berlaku bila berlaku cross itu mereka ni uh, ditembak dan sebagainya oleh tentera-tentera uh, di uh, Jerman Timur tetapi bayangkan ya. sebuah negara yang uh, tidak uh, mengamalkan Islam sebagaimana mana Jerman pada waktu itu, waktu itu ya. mengambil pendekatan mereka uh, Akhirnya dirobohkan tembok Berlin itu atas sebab-sebab yang boleh kita kaji secara uh, mendalam dan yeah. mereka boleh melupakan sengketa yang lama-lama. Melupakan sengketa yeah. dan bergerak untuk memajukan negara. Apatah yeah. lagi kita lah, sebagai sebuah uh, negara umat Islam yang ramai. Kalau di negeri tengah ini, 96.5% adalah orang Islam. Uh, yeah. efek, fact, lebih ramai daripada di, di, di Kelantan umpamanya. Tentulah Uh, yang menjadi teras yang perlu kita perkukuhkan dan kita bantu ialah uh, di kalangan mereka ini sebab itulah kalau kita sesama kita ini tak selesai bergaduh uh, berbalah uh, politik yang uh, tegang senantiasa ianya tidak akan menguntungkan sesiapa hati menjadi puas kan, kerana kita boleh uh, boleh balas dendam tetapi siis. tidak menguntungkan sesiapa akhirnya orang-orang yang tidak berpolitik orang-orang yang tidak meminati politik terutama generasi muda mereka akan melihat bahawa politik is one of the dirtiest thing ever uh, existed Allah. jadi uh, itulah yang kita nak cuba uh, uh, elakkan kerana uh, politik ini adalah merupakan suatu kaedah bagaimana untuk uh, melaksanakan amanah yang telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala